Nia, mak kita dah ambil vaksin kah? Mak kami hari mari dah ambil. Dah. Mak kita okey kah? Mak kami okey jak. Mak kami demam mai. Mun demam ya biasa jak. Sebab kena sampingan vaksin. Esok mestinya okey. Don't worry, okey? Macam ni kita tahu. Oh, kami ada baca di Facebook KKM. Semua maklumat sahih dan benar. Tapi kita perlu padah dengan mak kita. Walaupun dah ambil vaksin, tetap kena amalan norma baru, okey? Norma baru apa ya? Oh, norma baru ya, pakai mask, jaga jarak, basuh tangan dengan air dan sabun atau pakai hand sanitizer. Dan elak tempat sesak dan sempit. Jangan bercakap dekat-dekat, okey? Wow, banyak yang kita tahu. Hebat. Hihihi, thank you. Kelak, mun dah masuk sekolah, jangan lupa pakai mask dan sanitizer. Okey.